All right, so welcome again for our free online lesson. Right, so good afternoon, Azari, Oh Kong King, CCW. Right, so welcome Daniel, Alif, Shafi, Farouk. So welcome to our free online lesson. Saya Nabil Fikri bin Shahizan and application engineer from AirCAD System. Right, so topik pada hari ini yang saya nak share adalah AutoCAD 3D Mesh Modeling Tools. Alright, so untuk mesh modeling tools, so dekat dalam inventor, so you boleh create macam-macam complex shape menggunakan mesh modeling lah. Right, so contoh, this is the shape yang you boleh create. Right, so the untuk mesh modeling tools ni, they consist of triangles and quadrilaterals yang mana you boleh manipulate dia punya face dia tu. Right, then you boleh create something that look like this. Right, so before I proceed any further, saya nak share sedikit tentang our website. Right, so before saya share, saya nak launch satu pola. Right, so just nak bertanya tentang anda semua punya background lah. So for those yang participant, so you boleh just bagi tahu apa yang punya background based on this poll. Right, so 7 out of 11 dah vote. So saya akan bagi lagi 5 second. Alright, so that is okay, so itu yang so mostly yang join adalah from others background. Okay, so quite random lah. Right, so tak mengapa sebab AutoCAD ni lebih kepada general. So sama ada architectural pun boleh join, mechanical engineer pun boleh join and so on. Alright, so kita boleh proceed. So this is our website lah. So kalau you guys nak join ataupun nak visit us, you boleh just pergi dekat mana-mana browser sama ada Chrome and Internet Explorer and so on. Just type in dekat atas ni acadsystem.com. Right, so acadsystems.com. Then you akan masuk dekat kami punya main landing page kat sini. Dekat main landing page kat sini ada macam-macam lah tentang kami punya information and so on. So you boleh tengok lah ada kami punya number phone. Dekat bawah ni ada sedikit description tentang our company. So AirCAD System ni adalah reseller dan juga gold partner untuk Autodesk dan juga Authorized Training Center. Yang mana kami jual produk Autodesk, so sama ada AutoCAD, Inventor atau Revit, dan juga kami juga provide training for this particular software lah. So kalau you scroll down kat bawah lagi, ada kami punya latest promotion dan juga news. So usually kami akan post kat sini lah mana-mana news atau promotion sama ada daripada AirCAD System ataupun dari Autodesk themselves. So scroll down bawah lagi. Right, so ada information tentang kami punya upcoming ataupun future FOL ataupun free online lesson. Right, so macam ni you boleh tengok adalah online lesson untuk hari ini, iaitu AutoCAD Mesh Modeling. So untuk esok kita ada fluid animation. So next kita ada live coordination. And then next week kita ada gate to new UCS, ada AutoCAD Mechanical Productivity Tools dan juga Woodwork with PDMC. So berminat boleh just tekan untuk nak join. Okay, so besides that, saya nak share sedikit lah tentang kami punya website yang mana baru implement, iaitu live chat. So kalau you tengok, kalau you masuk dekat kami punya AirCAD System website, dekat bawah belah kanan ni ada satu option, ada satu button iaitu open channel untuk AirCAD System, yang mana you boleh engage dengan kami punya agent online. So you kat sini you boleh nampak lah mana. Kat sini you boleh tengok lah kami punya agent yang available. Right, so you boleh tanya lah apa-apa question regarding sales and so on. But for those yang nak tanya tentang technical things, so ataupun you ada apa-apa problem, you nak kami tolong solve, so I highly recommend you to still go with our helpdesk system. Right, so
For those yang new tentang system, so headless system ni yang you boleh masuk untuk nak kemukakan persoalan ataupun pertolongan lah. So you boleh tekan kat access system new helpdesk ni, and then you boleh continue as a guest pun boleh, and then you just nyatakan lah apa you punya problem, you nak kami tolong install AutoCAD ke, ataupun you punya AutoCAD tak boleh nak buka ke. So you boleh tulis kat sini, and then provide you punya information lah, so you punya nama, email address, company and so on, dan send kat kami, dan kami mana-mana kami punya technical teams yang available akan tolong anda lah, right? So that is for our website. So kita boleh proceed kembali ke AutoCAD punya slide, right? So this will be our topic, mesh modeling, right? So apa perbezaan mesh modeling, solid modeling dan juga surface? So kalau solid tu dia consists of solid object lah, right? So kalau surface, they consist of 2D faces, right? So kalau mesh pula, dia ada subdivided face dekat atas tu, ataupun dipanggil sebagai triangular faces, right? Yang mana each of the face, dia ada macam line-line ataupun kotak-kotak kat situ, yang mana you juga boleh select each of individual face tu, right? So this is the tools yang you boleh create lah kalau you nak create untuk something macam something macam solid. So sama macam solid, dia ada box, dia ada cone, cylinder and so on, right? So kalau you nak create something macam surface pun boleh juga, right? So surface tapi dia ada kotak-kotak atas dia, so that will be the mesh. So next thing is kenapa you nak pakai mesh ni, right? So sebabnya dekat mesh you boleh manipulate dia punya sama ada dia punya point, dia punya face ataupun dia punya axis dia, dia punya edge, right? So ni antara salah satu contoh lah. So kalau you tengok kat sini, face ni saya boleh tarikkan dia keluar kat sini sampai dia jadi bentuk macam ni, dan kat sini saya boleh tarik keluar sampai dia jadi bentuk macam ni, saya boleh torak dia keluar and so on lah. So kita boleh pilih based on dia punya face boleh, dia punya edge dan juga dia punya point. So dah create face yang macam ni, yang pelik-pelik sini, and then kita nak smoothkan dia. So kita boleh pakai mesh untuk nak smoothkan juga. Oops. Right, so this will be the helpful tools yang you boleh pakai lah. So the first one adalah selection tool. So you boleh select untuk vertices, iaitu untuk point, and then you boleh pilih untuk edge, untuk you nak select dia punya edge lah. Right, and then dia punya face tool. So dia punya edit tools tu pula adalah move gizmos lah. So once you dah select dia punya face, contoh kat sini you nak tarik dia keluar, so this will be function of gizmo. You boleh rotate dia punya face, you boleh scale kan dia punya face dia. Right. So let's move on untuk smooth. Right. So lepas you dah create, of course you nak smoothkan dia lah. Right. So kita boleh pilih dia punya level of smoothness kat dalam dia. So kita boleh add smooth dan juga kita boleh kurangkan dia punya level of smooth. Kat situ nanti saya akan tunjuk. Right, so next is the mesh conversion. Right, so one thing is about solid and mesh and surface, that tiga benda ni bukan benda yang sama lah. So solid ni walaupun walaupun mesh ni nampak macam solid, dia actually bukan. So it means that kalau saya nak lukis 2D object and then saya nak extrude dia sebagai mesh, tak boleh. So mesh yang dia provide cuma yang primitif tadi saja. Right, so kalau kat solid kita boleh unionkan dia, kita boleh subtractkan dia. So untuk mesh kita tak boleh. Tetapi for the solution kita boleh pakai conversion. Maksudnya daripada solid ni saya boleh convert dia jadi mesh. Right? And then bila saya dah siap create dia punya mesh bentuk dia, saya boleh convert balik jadi solid. Sama juga macam surface lah, saya boleh convert mesh jadi surface ataupun surface tu saya boleh convert dia jadi mesh. Right? So this will be the workflow lah. Right, so the first one saya create dunia blocks primitives, and then saya create dunia shape, and saya smoothkan dia dan convert dia jadi solid object. Right, so that will be the theory. So kita akan masuk sikit untuk practical lah, cara untuk nak use mesh modeling. Right, so far so you guys still boleh nampak saya punya screen. Right, so dekat home ni saya letak tiga jenis
block lah. So the first one adalah adalah solid. So second one adalah surface. So surface ni 2D lah, right? So kalau block, so dia adalah block, right? So kalau 2D dia kalau surface dia 2D, and then untuk mesh dia macam dia boleh jadi block ataupun dia boleh jadi dia boleh jadi surface, tetapi dekat dia punya face akan ada subdivided face tu guys tu. So there will be the mesh properties guys tu. Right. So let's move to mesh. Okay. So untuk dekat solid kita ada few primitive macam box, right, macam cylinder. Untuk mesh, okay, so tag dia dekat atas ni. So sama juga dia boleh create mesh box dan juga primitive dan juga cylinder. Right? So tetapi bila saya create cylinder dia jadi macam kotak-kotak macam ni. Right. So by the way saya akan ubah dia punya view. Right. So kalau 2D wireframe so dia nampaklah perbezaan dia mesh dengan solid. Right. So saya ubah dia jadi shaded with edges, so lebih senanglah kalau kita nak nampak. Right. So macam yang saya kata tadi, bila saya create cylinder dia jadi macam kotak-kotak macam ni, tak begitu cylinder. Nampak macam polygon macam tu. Right. So kita actually boleh ubah dia punya faces tu. Right, macam yang saya kata tadi, so lebih banyak dia punya faces, lebih more fluid lah, ataupun lebih banyak option untuk kita nak modify dia. Right, so kita boleh edit dia punya bilangan face tu dekat mesh properties, mesh primitive option kat sini. Right, so saya ulang, saya tekan kat sini, dia akan keluar mesh primitive option. So kita boleh tukar dia punya tessellation division kat sini. Right, so contohnya untuk cylinder saya nak add sikit bagi jadi 16 dia punya axis tu. So you boleh tengok dia akan buat preview kat situ. Right, so dia punya height dia kat sini 3 cm, saya tukar jadi 6. Right, so bila saya tekan OK, yang ni tidak sama, tetapi kalau saya create new cylinder, so you boleh nampak lah dia punya perubahan dia. Right, so dia punya face for tessellation tu lebih banyak. Okay, so let's move on untuk nak shape manipulation ataupun kita nak edit lah dia punya face dia tu. Right. So firstly kita boleh select manually select individual face dengan kita tekan control key. Tekan control, so you boleh select face ni and then you boleh select face ni sambil tekan control, ataupun cara yang lebih senang kita boleh pakai tools kat sini, selection kat sini. So drop down, so kita boleh pilih face. So saya pilih just face kat sini. Okay. And then yang you nampak kat sini line ni, ini adalah gizmo. So gizmo ni lah function untuk kita nak editkan dia. Right? So kita boleh tolak, tarik dia semua. Right? So gizmo dia ada dekat sini. So kita ada tiga jenis gizmo, kita ada move, rotate, scale. Right? So contoh saya nak pilih edge kat sini. Right, so saya pilih 8 sahaja, saya movekan dia. And then saya nak rotatekan dia. So saya tukar rotate, saya boleh pakai dia punya option kat situ. Oops. Habis saya pakai face. Right. And then saya rotatekan dia. So you boleh nampak lah dia rotate. Right. So that will be the gizmo dan juga dia punya selection face tu. So saya boleh juga pilih point button kat sini. Right. Okay. So, besides than that, kita juga boleh create something macam surface. Right. So macam ni yang saya create ni, dia nampak macam block, block mesh. Right. So let's move untuk something macam surface block. Right. So contoh saya nak create satu surface dia naik ke atas. Right. So saya pakai tools dekat sini. Right. So saya pilih tabulated surface. So saya pilih line, saya pilih dia punya direction dia. So dia akan create kat situ. Right? So sama juga kat sebelah ni saya nak create something macam revolve tapi dia surface. Right? So 190 untuk rotation. Right? So you boleh nampak dekat sini. Right? So kalau saya move untuk shaded with edges, so you nampak lebih jelas lah. So dia akan cuba untuk nak tiru dia punya line tu, tetapi dia tak betul-betul ikutlah sebab dia limit untuk dia punya faces tu untuk mesh. Right. Okay, so let's
on to the next step. Okay, so dekat surface mesh ni, actually kita boleh create more smooth. So kita masuk pula dekat smooth option dekat sini. So kalau kita tengok dekat sini, dia begitu kotak-kotak lah. So kita boleh add more smooth. Enter. So dia akan add level 1. So untuk smooth ni, dia starting from level 0 sampai level 4 lah. Right? So you boleh add more smooth. Dia akan jadi smooth level 2. Add lagi 3. Right? So you juga boleh tekan dekat sini and then right click, tekan dekat properties. Dia akan keluar dia punya smoothness level kat situ. Yang mana you boleh adjust kat sini. So, non level 4. So you boleh just directly select kat sini. Right? So sama juga untuk smooth slash ni lah. So smooth slash ni nak kurangkan dia. Right? Okay. So kita tengok pula. Okay. Macam yang saya cakap sebelum ni, dia punya bilangan kotak ni, lebih banyak bilangan kotak, lebih banyak lebih senang untuk kita nak edit dia. Right. So let's say saya nak tambah bilangan mesh ni, so saya boleh pakai refine mesh. So refine mesh, kita boleh letak je kat sini, tekan enter, so dia akan automatically create dia punya line dekat situ. Dan dia juga depend on dia punya smoothness level tu lah. So let's say saya punya smooth level ni, saya pilih level 1. Right, so go to level 1 and then saya refine mesh. So dia punya refine mesh tu lebih kurang lah compare dengan yang sebelum tadi. Right? So the more smooth dia, the more mesh dia akan create untuk kita. Right. So kita dah saya dah tunjuk dah sikit tentang primitive untuk box, cylinder and then juga untuk something macam surface. Right. So macam mana pula kalau kita dah create dah objek tu from solid? So kita boleh pakai smooth object dekat sini untuk nak convert dia jadi mesh. Right. Contoh saya pergi dekat solid. Right. So saya create block, saya create box kat sini. And then saya letak cylinder. And then saya letak sphere kat sini. Oops. Right. And then saya boleh pakai saya boleh pakai boolean ni untuk nak union, subtract and so on. Right, so saya subtracts. Right, so boleh buat sini. Saya boleh union dia. Right, so untuk mesh dia tak ada option untuk union, subtract, intersect. Okay, for that kita boleh pakai solid dan kita convert dia ke mesh. Right, so just pakai smooth object, select saja solid tu ataupun surface, tekan enter, dia akan prompt satu pop up. And tekan create mesh lah. So dia akan automatically create mesh for smooth level 1. Right. So saya juga boleh control dia punya level dia. Right. So contoh saya pergi balik properties, saya tukar level 0. So dia jadi macam bentuk yang sebelum ni lah. Right. So before dia add dia punya level. So kita boleh pakai smooth object untuk nak convert dia. Right. So let's move on to the next. Kita ada crease dan juga remove crease. So apa function ni? Okay, so crease ni actually dia function untuk nak create satu lekuk ataupun satu edges. Right? So contoh kalau you buat satu lipatan dekat kertas, dia akan keluar satu line tu, line lipatan tu. So itulah crease. Contohnya dekat sini saya akan cuba untuk add more smoothness. So saya bagi label level 2, right? And then, okay, so saya cuba kat sini lah. Dan saya tekan property, saya bagi level 3, right? So dia akan jadi smooth macam ni. So bila saya pakai add crease, dia akan cuba untuk straightkan dia. Right? So dia punya line tu, dia akan jadi, dia akan buang lah dia punya smooth tu. So dia akan creasekan dia, dia punya line tu. And then kalau you nak undo this, you boleh pakai remove crease. So dia akan buang balik lah crease tu, yang lekuk tu. So that will be the crease one. Alright, so tadi saya ada tunjuk bila kita pakai move option. Right, so bila contoh lah, saya select this face and then saya select untuk move. Right, so
kalau you tengok, dia actually akan move dekat bahagian tepi-tepi ni juga, right? So sebab dia akan cuba untuk nak smoothkan dia, right? So macam mana kalau saya just nak ubah satu face saja, right? So kita actually juga boleh pakai extrude face kat sini, right? So extrude face, dia akan cuba untuk extrude face saja, right? So dia tekan effect yang kawasan keliling dia. So kita boleh pakai extrude untuk nak gerakkan dia. Alright, so let's say lah kita dah done create. So saya akan cuba untuk saya akan create, saya akan add level smooth, and then saya akan copy kan dia. So UI, alright. So let's say kita nak convert dengan bulat ke solid ataupun surface. So kita boleh pakai convert mesh tools kat sini. Right, so kita ada convert to solid, kita ada juga convert to surface. Dan selain itu kita juga ada properties macam mana kita nak convert dia actually. Okay, kita ada 4 option untuk nak convert. Sama ada kita nak facet, non-optimize, facet optimize, last sekali smooth. Right, so saya akan start dengan smooth. Saya akan tunjuklah perbezaan dia. Smooth ni dia akan smoothkan dia punya permukaan ni, dan dia akan cuba optimizekan dia. Right, so saya pilih yang ni, saya tekan enter. Dan you akan nampak dia dah tukar jadi solid, dan dia juga akan smooth dan juga optimize. So kalau you tengok dia punya line pun, dia dah lekuk macam tu. Tetapi kalau you nak smooth tapi you tak mau optimize, so you boleh pilih yang ni, and then you boleh convert to solid. So dia akan smooth, tetapi kalau you perasan dia punya line dia akan ikut yang macam tadi tu. So compare dengan yang ni lah, so maksudnya yang ni lebih smooth. Okay, tetapi macam mana pula kalau you actually nak bentuk kotak-kotak macam ni? Kalau nak kotak-kotak macam ni, you boleh pilih facet. Right? Sama ada optimize ataupun not optimize. Right? So convert to solid. So dia akan jadi solid object, tapi face petak-petak macam ni. Right? And then lastly, facet not optimize lah. So lebih kurang sama. So dia akan cuba untuk create solid object tapi dia not optimize dan juga facet. Right, so that is the the properties ataupun dia punya tools yang kita pakai untuk nak create mesh object. Right, so kita boleh convert balik to mesh to solid ataupun to surface. Right, so itu kita dah masuk untuk dia punya tools. So let's try untuk demonstrate macam mana saya pakai objek ni untuk nak create satu jenis objek. Contoh saya nak create kerusi. Right, so saya boleh pakai mesh kat sini. Right, so 20. Right, so this one will be 5. So saya akan create kerusi menggunakan mesh. Right, so untuk senang saya akan cuba pilih shaded with edges. Right, and then saya akan movekan dia. Oops. Saya akan movekan dia punya face tu ke atas. This one will be dia punya back seat lah. Right, so saya nak move dia punya edge ke belakang, so saya boleh pilih edge kat sini. Right, so bawah pula. Right, and then saya nak dampenkan dia ataupun nak turunkan dia, dia punya bawah lantai. Right, so saya boleh face balik. And then turunkan dia. Right. So saya nak ke dalam kan dia punya edge tu, saya boleh pilih edge. Oops. Dan edge dekat sebelah sini. Dan saya tarik dia ke belakang. Right. So kalau kita tengok, lebih senang kalau kita pakai mesh modeling tu sendiri lah. Right. So next thing is maybe saya nak ubah punya point dia ke belakang sikit. So saya pilih vertex. Sini yang sini, and then saya move to the back. Right. So saya boleh check saya punya smooth dia apa akan jadi kalau saya smooth. So saya boleh check balik. Right. So maybe dibentuk macam ni yang saya nak. Right. So maybe saya nak dalam ni ke belakang lagi. Right. So saya still boleh edit from here. So saya boleh lah punya face dia. Then move to the back sikit. Right, so main belakang sikit, and then atas ni saya nak ke atas sikit.
dia punya back seat dah. Right? So kalau kita tengok dari tepi, jadi tak begitu elok lah bentuk dah. Right? So no problem, saya boleh rotate kan dia. Right? So rotate kan dia. Right? So bentuk dia akan jadi lebih cantik lah. Right? So maybe saya dah done dengan benda ni. Lastly, saya nak create untuk dia punya kaki bangku dia. Right? For this, saya nak bagi dia, kalau kita tengok kat sini, dia actually quite smooth. Right? So, tapi saya nak extrude ke bawah, so saya nak pakai crease untuk nak bagi ratakan dia. So, saya pilih dulu dia punya face. And then saya pakai add crease untuk nak ratakan dia. And then tekan enter. Right? So, dia jadi rata macam itulah. Right? From here, saya boleh simply extrude. Right? So, katakan saya tak pakai extrude, saya terus pakai face. Ini saya move dia ke bawah. Right, so dia akan pilih yang objek tepi lah. Right, so itulah important kita pakai extrude face. Lebih senang untuk kita nak pilih individu punya face. Right, so saya nak turun ke bawah satu. And then saya nak tarik dia sikit. Right, so turun ke bawah. Ini saya nak add crease. Enter, and then add lagi satu extrude dia. Enter, maybe saya letak 5. Right, and then saya, and then lastly saya letak lagi satu face for the each face, and tolak ke bawah. Right, right. So maybe saya dah satisfied dengan saya punya view dekat sini. Right, so maybe saya tarik lagi. And then saya nak convert dia semula ke solid object. Right, so saya pakai convert to solid. So if this one saya nak smooth lah. Right, so convert to solid, enter. So dia dah smooth. Right, then dia juga solid. So which means saya dah boleh pakai other tools kat sini untuk nak subtract dia. Right, so this I can pilih left. Right. Then saya akan create something dekat sini untuk nak sebagai cutting tools lah. Saya nak subtract kan dia. Okay, I guess terlalu jauh tapi no problem. Right, so that is how I create my chair. Right, so menggunakan menggunakan mesh modeling tools ke dalam AutoCAD 3D. So itu sajalah yang saya nak share pada hari ini. So kalau ada apa-apa question, boleh just type in dekat ruangan ruangan chat. Saya akan run lagi satu poll. Right. Right, so Fifi boleh tolong just jawablah you punya level of satisfaction untuk this poll. Oops. Right, so far 4 daripada 16 dah dah vote. So saya akan bagi masa lagi 10 seconds. Okay, so I guess that is all from me. So saya akan end saya punya poll. Right. Right, so kita ada satu question from Hafizal Hashim. So questionnya, untuk buat model ground boleh ajar tak tuan? Okay, so I'm not sure what model ground actually is. Maybe you can email me. So saya akan bagi email so kita boleh discuss lebih lanjut lah apa yang you guys nak tahu actually sebenarnya. So saya akan post saya punya email. Right, so kalau ada apa-apa question boleh just bagi dekat email tu lah. Sebab saya tak tak sure apa yang you guys masukkan by model ground tu. Right, so kita boleh discuss further kat sini. Right, so Yaling boleh just type in chat kat bawah ni kalau ada apa-apa question.
Right, so saya rasa tak ada apa question. So lastly, saya nak share sikit lah tentang AutoCAD. Right, so back to our slide. Alright, so I just nak share lah tentang AutoCAD. So apa yang you guys akan dapat bila you beli AutoCAD full ataupun AutoCAD, AutoCAD lah. Right, so AutoCAD full tu bukan AutoCAD LT. So kalau you beli AutoCAD, you akan dapat architecture toolset, electrical toolset, mechanical toolset and so on. So maksudnya, bila you beli AutoCAD, you akan dapat normal AutoCAD dan juga dia punya industrial specific toolsets. Right, so contoh you bekerja untuk something macam plan design. So you boleh pakai plan plan 3D, PNAD. Right? So kalau you work on something macam manufacturing, so you boleh pakai mechanical toolset. So mechanical toolset dia consists of you boleh buat bomb list and so on lah. So macam-macam lagi you boleh buat bila you pakai AutoCAD specialized toolset. So kalau you nak pakai, so you boleh just simply download lah. And then you juga akan dapat AutoCAD on any device. So maksudnya you boleh pakai AutoCAD on you guys punya website dan juga mobile. Okay, so untuk desktop of course lah. Right, so let's say you ada satu komputer yang you just nak temporary lah, nak access, nak masuk, nak tengok you punya file sebelum ni. So you boleh just masuk dan sign in saja you punya Autodesk account dan you boleh pakai AutoCAD dekat dalam tu. Right, so sama juga dengan mobile phone. So mobile phone you boleh download dia punya AutoCAD app dekat dalam Play Store. Right, so untuk yang AutoCAD on any device, yang ni tak limited untuk full AutoCAD lah. So for those yang pakai AutoCAD LT pun should be akan ada dapat access untuk any device. Right, so untuk LT you tak boleh dapat untuk specialized toolset lah. Tapi untuk any device you still boleh dapat. Right, so I guess that is all from me lah. So kalau tak ada apa-apa lagi question, so saya akan end this session. So I hope we can see you guys again on our next free online lesson. So I see you guys again next time. So thank you for joining. And have a nice day.